Oh yeah! Film saya Bangladesh akan ditayangkan pada hari 28 Februari, yaitu hari ini. Kalau siapa yang mau tonton film ini ya, cepat-cepat pergi Pawagam, beli tiket dan popcorn dan Coca-Cola dan tonton. Kalau tak, nanti ada siapa yang tak puas hati punya dan buat hal lagi, nanti film ini kena diharamkan lagi ya. So everybody cepat pergi tengok. Sekarang. Sebenarnya filem Bangladesh sudah pun diharamkan selama 5 tahun sebelum ni. Tapi akhirnya 3 minggu yang lepas kita telah terima surat dari KDN dan LPF yang beritahu bahawa filem ini sudah boleh ditayangkan. Walau sekarang sudah tukar government lah, sudah tak sama ah. Syok oh. Inilah yang surat saya maksudkan. Tengok KDN punya logo ah. Tengok dalam surat ini ya juga ada tulis benda yang lain. Contohnya ada terdapat 20 babak yang ada masalah dan saya perlu bermesyuarat dengan KDN untuk menjelaskan maksud yang hendak saya sampaikan melalui babak-babak ini. Kalau mereka syok dengan penjelasan saya, filem ini baru diluluskan tayangan. Kalau dia syok lah, syok. Yang kedua, malangnya filem ini hanya boleh ditonton oleh mereka yang berumur 18 dan ke atas. Sama seperti minum kasbet sambil merokok sambil menonton cerita awet Jepun. Jadi adik-adik dan budak-budak kecil ya, sorry ya, kamu semua tak boleh tengok filem ini. Sorry. You pergi tanya polis lah. Mungkin kerajaan takut dah. Kalau you tengok filem ini, you punya l**au jadi keras dan tak boleh dapat 12A dalam PMR atau SPM. Dan isu yang ketiga, amat malang sekali filem ini telah dipotong sebanyak 7 babak. Antara 2 babak ini hanya ada masalah yang kecil. Contohnya sebuah gambar atau subtitle saja. Tapi kerajaan kita rasa 5 babak yang lain ada masalah yang serius. Sangat serius punya. Jangan main-main lah. Saya pun tak faham lah. Sebab dalam filem ini ya, tak ada Casper, tak ada Henneken, tak ada Cha Siew Pao ataupun Bak Kut Teh. Tapi menurut surat ini, kesemua 5 babak ini boleh meninggung perasaan rakyat Malaysia, terutamanya orang Melayu. Ini ya memang susah nak faham sikit. Sebab saya sendiri pun tak faham. Kenapa? Okey, untuk keadilan, hari ini saya nak tunjukkan pada anda 5 babak yang perlu dipadamkan ini. Saya minta semua rakyat Malaysia tonton dan nilai dengan sendiri sama ada betul-betul ada meninggung perasaan anda tak. Okey, you tengok ah. Tengok sendiri ah. Check it out. So, filem ni tajuknya Bangladesh. Bangladesh. Oh, Bangla sama Malaysia. She knows the movie lah. Bangladesh. That's the movie. Oh, Bangladesh. Yeah. Okay. Pernah dengar tak Bangladesh? Pernah. I think a few years ago, right? Bangladesh. Okay. Bangladesh. Okay. Oh, pernah. I mean like Bangla here is everywhere, right? I'm going to show you 5 deleted scenes and then I'm going to ask you for your opinion about this. Okay, sure. Betul-betul cakap awak tak mahu, ha? Hei, tengok sana. Amoy. Biar saya faham, ada kecohan berlaku dan dia pegang botol kawan dia kat situ lah. Jadi saya kurang faham kenapa part ni perlu dipotong lah. Sebab dia tak terlaluan kalau tekat pegang macam di bahagian dia jatuh kan. Orang tahulah benda tu macam pelik sikit lah, tapi okey sikit. Tapi bagi saya, sini okey but then jangan terlalu lama. Sebab benda budaya macam ini bukan negara kita lah. Kalau tak bagi dia luluskan tu patut lah. Kalau untuk yang umur 50 semua tu, yang dah berumur, saya rasa part ni tak patut. Sebab kalau orang yang berumur, diorang sedikit sensitif tau. Kalau budak-budak tengok, diorang tak bagi tengok. Sebab takut nanti budak-budak akan ikut aksi tu. Kalau untuk yang umur 20-an, diorang dah matang. So, diorang boleh fikir takkan diorang nak buat benda aksi macam tu kan. Tapi sebenarnya okey je. Because saya selalu pergi tengok cerita Chinese ke cerita orang putih sendiri kan. Lagi teruk. Just pegang macam tu, geli lidah, for me it's okay. Untuk humor, for me it's okay. Takkanlah orang tengok tu tak fikir macam, oh, it's so dirty, so inappropriate. But as an adult, we can think properly. We can understand that it's just for comedic purposes. We can all see this in a comedic light sense. It's not anything that intense for anything heavy.
I honestly don't think that it should be cut. So benda tu bukan kita kata terlalu menonjol dia punya filem adegan seks. I think it's funny. It's not, they didn't even do anything that's like very inappropriate. It's just like as grabbing. I mean, it happens in daily life. Even like male, non-gay, they usually play like that as well. For me, it should be like comedy. So I think it's okay for me. Yeah, it's okay for me. This is the police, right? Hold on! Yeah, I definitely understand. Okay. Yep. Already dogs haram. Doggy style lagi. Dia ada cakap macam anjing kan. Maybe yang tu kot. Sebab Malaysia ni kan dia macam a bit sensitive kan. It's kind of some violence. And also he is kind of gay, right? Yeah, so it's some LGBT issues. It's obvious in this scene. But for me, it's still funny. I still fall into the category of funny than being like touching the issues of it. A non-erotic sexy clothes sex, guys. Lepas tu juga atas selah kangkang dia, dapat-dapat lucah. 尤其是发育时期的那种年轻人，知道他会更想到更多。 有点猥琐动作啦。 Budak-budak ni suka meniru, jadi bagi masalah sikit lah. Educate boleh, tapi mungkin kena buat jalan cerita yang lain yang memang main dia lah untuk educate orang-orang remaja untuk pasal benda ni lah. So bagi saya patut dipotong. Patut kena potong. If you're an adult and you make it PG-18, semua orang yang dah besar, dah boleh fikir, dah boleh laugh at dirty jokes semua, I think it's fine lah. I also okay je kot. Not that big of a deal. Yeah, it's fine. I don't think it should be cut. Yeah. There's no point of enjoying the joke if you don't see it. And I think being offended is part of the joke. It's just a comedy scene. And people should have a laugh of it instead of criticizing it. Hey, you tahu repair ataupun you buat-buat tahu je? Saya boleh tolong? Hey, you nak buat apa? You tepi sikit, ha? Jangan mari, ya. Biar saya cuba. Dia di sana dia ada dua persepsi. Ada penonton yang terlalu sensitif dan terlalu proaktif. Pak, negara kita ni berbilang kaum. Kalau kita menunjukkan budaya yang macam ni, tak sesuai. Itu rasa agak berbeza. You cannot show all this homosexual stuff here in this country, okay? I've never had an accidental butt slap in my life. Kalau masyarakat tengok daripada perspektif yang positif, so dia akan cakap dapat positif lah. Maybe macam kita kena berhati-hati or macam tu. Actually, outside there was like a lot of guys are doing that also playing for fun like that. It was not that obvious. Benda formal saja. I think you can play. It's nothing wrong because accidents happens everywhere. In English movie, that's a normal thing, but in this country, particularly, they take it offensive. So for me, it's not a bad thing lah. Tak ada apa-apa pun. They should be given freedom of exposure. Film should be remain as film. That is a movie character. I don't see any reason banning the film based on this. Because I accidentally touched the... Yeah. It's funny, it's light-hearted, it's... Kelakar je. So do you think this scene should be cut or should... No. It's just a small thing. I don't think it should be banned. Shouldn't be banned at all. Tapi bagi saya tak patutlah dipotong. Sebab just bukan yang terlalu heavy, terlalu berat sampai bagi saya ada yang lagi teruk daripada ni pun ada. Yang ni saya rasa tak ada masalah kot. Tujuan anda dibawa ke sini adalah semata-mata untuk bekerja. Jadi perlulah anda bekerja dengan penuh bersungguh-sungguh dan berdedikasi. Dan perlu diingatkan, bila anda membuat pemilihan, haruslah memilih yang betul. Bila anda membuat pemilihan yang betul, anda akan mendapat kad biru. Apa itu kad biru? Kad biru. Tidak perlu membawa semua kad bersama anda. Cuma perlu bawa satu kad saja. Tidak perlu lagi membawa lesen, touch and go, kad bank, credit card, buku 35 ataupun kad report kad anak-anak anda. Tidak perlu lagi. Dengan hanya satu kad,
Kad Biru lebih menjamin keselesaan dan kebahagiaan hidup anda. Kad Biru bukan jingga, bukan hijau, bukan pink ataupun color Fast and Furious. Kad Biru. B-I-R-U. Biru! Faham? Faham! They give the Kad Biru for them to came here and work here, is it? Kad Biru tu, bagi saya rasa mungkin tu IC kot. Like IC? Definitely IC card. Patut film tak boleh potong kalau untuk kebaikan umum. Saya rasa sesuai je sebab dia tak ada petik mana-mana isu conventional pun. Macam okey je lah untuk dia letakkan. Tak payah kan apa yang dia tunjuk tu memang betul? Tak, sebab patutnya kita sebagai warga Malaysia tak ada unsur warga negara which is kita racist antara warga negara lain. So bagi saya Bangla pun ada hak untuk belajar juga. Ujur. 没有问题啊，它不一定是代表是我们的IC，没有什么问题。 If you ask me, movies are a work of art and it's subjective and it should be free. But Malaysia is not like ready for that yet, I think. Maybe because it's politically inclined. Bagi saya harus dipotong lah sebab takut masyarakat lah. Remove that part. Basically, you are inviting the foreigner people to work here and then to get the this PR citizen and take over us also. It's a bit sensitive lah. Monica, Happy New Year! I am sorry I come late Eating outside. I bring a present from Singapore lor. Firework, new motor, combat with remote control. Singapore always very safety lor. Why? They're just talking about Singapore. I don't get the censoring in the scene. Macam kita greetings je. Tak faham lah kenapa. Okay je. Is it because of Singapore? Singapore very safe, something like that. But I honestly, when I saw this, I didn't even think about that. Probably because for me, the whole point is like very comedic. Doesn't really like touch me in the kind of like political issues. Because 每个人会觉得 Singapore 真的是 safe. It's true. 所以这个东西 okay 的，我是觉得可以放出来的. Oh, Malaysia is not safe. But Singapore is also not safe. They're so lousy. Yeah, they're safe. Dia so lansi, I want to kill myself, you know. Sini patut ikat tak? Tak, saya tak rasa sini tu dekat. Macam tak ada isu sensitif pun. Tak patut sebab memang betul. Kita tak boleh nafikan benda yang tu. Sebab bagi saya memang betul. So, benda tu patut dibagikan semangat pada orang Malaysia untuk jadikan Singapura tu sebagai contoh. Saya rasa tak ada masalah lah. Tak ada benda yang racist lah. Tak ada something wrong lah dengan sini. It's not really such a big deal. No lah, I don't think I don't think it should be deleted lah. But the reason for it to be cut was a bit... Yeah. Too much lah. What's the point of comedy if you're going to get offended? Comedy is all about breaking barriers. That's what's funny. If the movie comes out, would you watch this movie? Why not? Why not? We should support our local movies. 我会啊，我觉得是一个挺有意思的电影。我会想看。Of course, but macam menarik. Yeah, but I'm sad they deleted these scenes. But because these scenes is actually, it shouldn't be deleted in the first place. It doesn't really like, for me, it's like not very like explicit or something. It's funny. I got the message as well. Akan, sebab macam dari mengikut scene-scene tu ada yang menarik yang boleh jadikan pengajaran jugalah. Yang mana Bangla pun ada diorang punya hak juga. So when this movie coming out lah? Respon di atas diberikan oleh orang ramai selepas melihat baba-baba ini. Jelas sekali mereka hanya anggap ini sebagai sebuah filem rekaan saja dan tak ada apa-apa masalah besar mah. Mungkin kerajaan kita terlalu comel. Mereka risau selepas tonton filem ini nanti punggung kita sakit. Tak kira apa pun, saya sudah tunjuk anda 5 adegan yang dipotong. Kalau nanti you pergi pawagam tonton, ada yang tak faham, anda boleh tengok video ini dalam sinema. Sambung sendiri, nanti baru boleh faham. Akhir sekali, saya mahu ucapkan ribuan-ribuan terima kasih pada Kementerian Dalam Negeri dan LPF kerana akhirnya meluluskan penayangan filem Banglasia. Jangan lupa cepat-cepat pergi tengok. Bawa you punya awet Vietnam, awet China, awet Thailand dan awet Bangladesh pun boleh. Tapi you punya awet mesti 18 tahun dan ke atas. Filem ini sudah diharamkan selama 5 tahun. 5 tahun bro. Sekarang akhirnya boleh ditayangkan. Perasaan saya sangat rumit. Saya sudah tak tahu nak cakap apa lagi. Saya rasa saya lebih baik nyanyi sahaja. Music.